Ilmu disampaikan melalui konsep-konsep. Dan konsep-konsep disampaikan melalui bahasa. Ada bahasa yang dengan lukisan, macam hieroglifik bahasa Mesir kuno itu, cuneiform. Ya. Tapi ada bahasa yang lisan bahasa Arab sebelum Islam banyak bahasa lisan contohnya ya. sebelum skrip diciptakan Al-Quran Al-Karim juga sebelum dia dicatatkan dia dihafalkan pun begitu sama ada ditulis ataupun, ataupun dibicarakan dia bersifat bahasa dan ilmu hanya dapat dikuasai oleh orang yang menguasai bahasa jadi apabila kita mahu meningkatkan rakyat kita untuk menjadi rakyat yang berilmu, bangsa yang berilmu dan negara yang memajukan tamadun yang berasaskan ilmu, maka sistem pengajaran bahasa harus kita intensifkan. Pertama, ialah kita harus benar-benar mengajar setiap kaum rakyat di negara ini benar-benar menguasai bahasa Melayu kita ini. Bukan saja bahasa Melayu moden, tapi bahasa Melayu yang disebut sebagai bahasa Melayu lama. Banyak bukan lama, baru seribu tahun lebih. Sebab kalau sekiranya rakyat kita hanya menguasai bahasa Melayu moden saja, maka mereka akan menganggap bahawa khazanah pemikiran khazanah ketamadunan yang tertulis dalam bahasa Melayu ini amat sedikit maka mereka akan memandang rendah kepada khazanah bahasa Melayu dan akan memandang rendah kepada bangsa Melayu sendiri kerana belum berupaya mewujudkan khazanah pemikiran yang dianggap besar dan tinggi tapi kalau bahasa Melayu kita ini diajarkan, bersandarkan dan diasaskan kepada bahasa Melayu yang bahasa lama itu, yang itu dalam bahasa Jawi, bukan dalam bahasa Jawi moden, dalam bahasa Melayu Jawi asal, maka mereka akan bertemu dengan karera yang cukup tinggi tentang agama, filsafat, astronomi dan perubatan tentang syair-syair pantun dan gurindam, tentang uh, khazanah kadang tentang hukum hakam yang mereka kaji secara sendiri, bukan yang telah dirumikan contohnya. Maka secara tak langsung mereka akan menghormati khazanah pemikiran bahasa Melayu dan mereka akan menghormati juga tentang khazanah ketamadunan dan keilmuan bangsa Melayu ini. Sebab kalau tidak, saudara-saudara kita daripada bangsa-bangsa yang baru tiba ke alam Melayu ini, tidak ada peluang untuk benar-benar menikmati, benar-benar menghayati khazanah yang begitu kaya, yang telah menyatukan kepulauan Melayu ini daripada Aceh hinggalah ke Makassar, daripada Filipina hinggalah kepada Selatan Thai. Justru itu juga saya mahu cadangkan bahawa pengajaran bahasa Melayu bahasa, bahasa Melayu harus kembali kepada harus diterapkan bersama dengan pengajaran Jawi juga. Bukan sebagai agenda untuk memaksa orang-orang yang bukan daripada bangsa Melayu untuk belajar bahasa Jawi, tapi untuk menjadikan mereka memahami tentang khazanah negara yang mereka diami ini. Agar mereka boleh menghormati menjanjungi tentang bumi yang telah membangunkan diri mereka itu. Bahawa bahasa Melayu moden ini telah berdiri di atas ratusan tahun. Telah ada di dalamnya syair-syair, karya-karya dalam pelbagai bidang yang sama tarafnya dengan karya agung dalam tamadun-tamadun yang besar yang lain itu. Contohnya. Kedua, rakyat kita ini harus benar-benar diajarkan bahasa-bahasa lain yang besar di dunia ini. Bahasa Arab harus diajar. Bukan saja oleh orang Melayu. Tapi juga bukan hanya diajar, harus diajar kepada orang, Melayu, kepada orang Melayu. Tapi kepada orang lain juga. Bukan sebagai, sebagai bahasa agama saja. Tapi sebagai bahasa ekonomi. Bahasa politik. Sebab tentunya ramai di kalangan rakyat kita yang berbangsa Cina, bangsa India, dan bangsa-bangsa lain yang mahu berinteraksi dan berniaga dengan bangsa Arab. Dan bangsa Arab bukan saja Muslim, tapi ada yang Kristen, ada yang Syiah, ada yang Sunni sebagainya. Itu. Jadi kalau mereka memahami bangsa bahasa Arab, mereka juga boleh secara langsung berdialog dan berurusan dengan bangsa Arab di Timur Tengah itu. Jadi jangan kita sembikan penguasaan bahasa Arab semata-mata kepada bidang agama. Walaupun umat Islam Melayu umat Islam khususnya harus diberikan banyak peluang untuk menguasai bahasa Arab yang tinggi-tinggi itu. Yang berasal kepada agama itu. Sebab dalam karya bahasa Arab moden tak banyak karya-karya yang tinggi. Seperti yang diajarkan, seperti yang pernah dirakam dalam karya dalam bahasa Arab klasik itu. Kita juga harus menggalakkan rakyat kita daripada sekolah rendah atau sekolah menengah menguasai bahasa, bahasa Mandarin. Agar orang Melayu, orang India boleh langsung berinteraksi dan berurusan dengan 1.3 bilion rakyat Cina itu. Dan Cina sekarang ini dan akan datang akan menjadi satu kota besar ekonomi dan politik dunia. Juga kita harus menggalakkan orang Melayu, orang Cina menguasai bahasa di India. Bahasa bukan bahasa Sanskrit saja, tapi bahasa Hindustan. Bahasa Urdu di Pakistan itu contohnya. Bahasa, bahasa Farsi juga yang ada di Pakistan dan yang ada di di, di India dan juga di, di, di Persia dan Turki. Agar khazanah pemikiran bangsa kita itu akan menjadi luas. Bukan sahaja sebagai bahasa bahasa keserahan, tapi bahasa perniagaan, bahasa politik dan kebudayaan. Tentunya bahasa Inggeris harus dikuasai. Bukan sahaja bahasa Inggeris yang yang bersifat saintifik dan teknikal, tapi bahasa Inggeris yang bersifat filosofikal. Yang tinggi-tinggi itu contohnya. Agar rakyat kita ini boleh memanfaatkan segenap ilmu yang mendasari kuasa besar dunia hari ini. Mereka belum memahami karya-karya Thomas Jefferson, karya-karya Abraham Lincoln, karya-karya Shakespeare dan sebagainya itu. Yang bukan ditulis dalam bahasa Inggeris moden. Jadi, tujuan kita menggalak rakyat kita membaca bukan sekadar membaca sembarangan. Tapi membaca karya-karya besar dalam setiap tamadun. Khasnya yang boleh meningkatkan kefahaman kita terhadap, terhadap, terhadap nilai kita sendiri, agama kita, dan agama-agama yang lain juga untuk kita mencari persamaan dan perbedaan agar negara kita ini boleh menjadi satu model yang besar. Sebab di negara kita ini terhimpunnya agama Islam, Hindu, Kristen dan Cina. Empat agama besar dunia contohnya. Jadi kita boleh menjadi model bagaimana kita boleh hidup sejahtera bahagia. Kita satu dan berbeza. Kita mengamalkan wawasan unity in diversity dan diversity in unity kesatuan dalam kepelbagaian dan kepelbagaian dalam kesatuan. Untuk kita melangsungkan ini sebagai satu realitas kehidupan bernegara, kita memerlukan ilmu. Dan ilmu yang bermanfaat. Jangan kita biarkan sifat-sifat yang sempit untuk menghalang rakyat kita daripada memahami menguasai bahasa-bahasa yang lain. Tetapi kita harus lebih dulu menguasai bahasa sendiri itu. Dan sebagai rakyat Malaysia kita wajib memahami bahasa kita di sini itu. Malang sekali, saya rasa Malaysia adalah salah satu negara di dunia ini yang rakyatnya ramai sekali tak menguasai bahasa sendiri. Ini satu pengingatan kepada khazanah Allah itu. Kepada anugerah Allah pada kita itu. Walaupun kita wajib menguasai bahasa-bahasa lain sebab kita wajib mencapai ilmu dalam, dalam pelbagai bidang, tapi bahasa sendiri jangan diabaikan bukan sekadar sekadar sebagai satu wasilah untuk hidup bersama tapi sebagai satu tanda kita mengiktiraf ciptaan Allah Taala itu sebab tanpa bahasa tiada bangsa setiap bangsa itu ada kerana bahasanya dari segi cara cara makanan sama saja dari segi cara kepimpinan mungkin sama saja bahasa itulah yang bedakan yang me yang menyunikkan satu bangsa daripada bangsa yang lain bangsa Yahudi dengan bahasa Arab dari segi keturunan sama saja, semuanya semitik. Tapi bahasa yang yang membedakan orang-orang orang Farsi dengan orang Pakistan lebih kurang sama saja. Tapi bahasa bahasanya yang membedakan ini Urdu yang ini Farsi contohnya. Kalau ramai juga orang Pakistan yang yang, yang, yang memahami bahasa-bahasa Farsi, tapi mereka hidup dalam bahasa Urdu yang ada banyak kadang Farsi di dalamnya itu contohnya. Jadi untuk kita menjayakan cita-cita dekat membaca ini kita harus menumpukan pada persiapan alat-alat penguasaan ilmu itu. Sebab tanpa penguasaan bahasa yang baik, maka penyebaran dan pelebaran internet ini akan disempitkan kepada wacana uh, penglihatan semata-mata. Maksudnya apa yang mereka dapat tonton. Dan dalam penontonan, agenda aspek-aspek yang paling lucah akan mudah diterapkan. Sebab perkara yang lucah, Para yang ganas diserahkan dengan penglihatan, bukan dengan, bukan dengan pembacaan. Jadi mungkin anak-anak muda kita akan lebih terterak nilai-nilai yang hodoh-hodoh kerana mereka gagal menguasai bahasa-bahasa tinggi dalam bidang-bidang yang tertentu itu. Maka bagi saya, penguasaan bahasa ini adalah satu wasilah penting, satu uh, kaedah penting untuk kita memertabatkan ilmu pengetahuan, bukan saja dalam bahasa Melayu, tapi dalam semua bahasa. Untuk kita menjadi menjadi satu negara kosmopolitan yang yang global. Ya. Sebab kita tak mungkin akan memimpin dunia dalam bidang tentera. Tapi kita mungkin memimpin dunia dalam bidang sebagai contoh kehidupan bersama. Di mana pelbagai bangsa ada di sini tapi disatukan oleh satu bahasa yang menyatukan. Tapi, bang, tapi bangsa yang menyatukan ini juga menguasai, menguasai pelbagai bahasa yang lain ini mungkin peranan kita dalam dunia contohnya. Satu negara yang kecil, satu bangsa yang tidak ramai, bangsa yang hanya mungkin 40 juta, 60 juta dan dalam 20 tahun yang akan datang ini. Tapi dengan penguasaan pelbagai bahasa, dengan memahami sejarah mereka sendiri, kita mungkin boleh menjadi satu contoh yang besar. Setakat ini pun, Alhamdulillah, rakyat Malaysia ini telah berjaya menunjukkan pada dunia bahawa kita telah berjaya hidup Sebagai satu negara Di mana terdapatnya Tiga, empat agama besar di dunia ini Di mana terdapatnya Empat bangsa besar di dunia ini Tanpa berlakunya penindasan Seperti yang berlaku di barat contohnya sampai, di, sampai hari ini Amerika masih lagi cuba berusaha Untuk berlaku adil pada bangsa yang kulit hitam Bahasanya sama Agamanya sama, tapi hanya warna kulit Mereka menindas sama sendiri Selama 200 tahun contohnya Di Eropah, di Eropah mereka masih masih, masih belajar, sedang, sedang belajar cara-cara untuk mengendalikan bangsa-bangsa baru yang sekarang ini mendiami negara itu. Eropah sedang belajar bagaimana untuk melayani orang Arab, orang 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 India, orang Afrika yang berada di di kalangan mereka. Mereka masih belum berjaya. Tapi kita telah berjaya Beri contoh bagaimana kita menerima bangsa-bangsa yang baru datang ke sini tanpa menindas bahasa mereka, tanpa menindas agama mereka, tahu ada arsa mereka itu. Nah, ke depan dengan ilmu pengetahuan kita boleh menjadi contoh yang lebih baik lagi. Sekian wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.